Terima kasih, Matt Malaysia. Kira-kira seminggu lagi sesi persekolahan 2019 akan bermula. Benarkah dakwaan pengguna bahawa harga barang kelengkapan persekolahan meningkat? Dan berapa pula harga yang dikenakan untuk kasut sekolah? Wartawan Nur Hidayah Anwar meninjau situasi itu di sekitar ibu kota. Sebelum ini, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna menerima aduan berlaku kenaikan harga kelengkapan persekolahan antara 15 hingga 20%, antaranya kasut sekolah. Berdasarkan tinjauan kami, kasut putih dijual pada harga promosi iaitu 50% murah daripada harga kasut hitam. Ada kasut putih dijual serendah RM10 sepasang. Kedai ni harga dia boleh lah, naik juga, tapi dia ada package-package yang tertentu lah. Macam beli harga 2 pasang, dia ada harga special lah untuk kasut yang putih. Kasut putih untuk dia apa ni, habiskan stok. Macam tahun lepas lagi lah, lebih kurang juga lah. Lebih kurang. Memang tak nampak lah kasut tu naik. Kasut nampak naik. Kasut hitam nampak naik sebab kasut putih kemungkinan dia orang banyak yang dah murahkan ke macam mana kan. Tapi untuk yang kasut hitam memang nampak naik. Range harga dia berapa? Range kan sepasang dekat 40 ke. Kasut putih ni sebab kita pun ni sinonim daripada zaman kita dulu, zaman saya dulu pun kasut putih. Ya, hitam ni mungkin untuk sesuai dengan kalau pengawas ke ataupun kutu-kutu dajah ke, mungkinlah pada pendapat saya macam itulah. Tapi kalau kata dikuatkuasakan perlu kasut hitam, memang kita beli kasut hitam lah. Ada banyak kedai cari, tapi memang harga pun memang sini lebih murah lagi daripada luar kan. Luar pun RM30 atau RM28. Harga yang hitam ni, tak pasti lagi sebab belum tengok semua ni. Jadi belum dapat lagi bezakan lah. Tapi masih lagi harga mampu lah. Harga mampu lagi. Bawah RM50. Dan di Jalan Tunku Abdul Rahman, banyak kedai termasuk pusat membeli belah menawarkan harga barang kelengkapan persekolahan mengikut kemampuan anda. Dari segi harga tu berpatutan lah kan. Memang sesuai dengan harga yang ikut pada kami punya pendapatan kan. Jadi so far kekalkan lah cara macam ni kan. Sebab kalau boleh, banyak pihak boleh datang beli belah lah macam ni kan. Bagi yang belum membuat persiapan, rancanglah perbelanjaan dan masa anda bagi mengelakkan kesesakan dan pembelian pada saat akhir. Pelaksanaan pemakaian kasut berwarna hitam bagi sekolah, kerajaan dan bantuan kerajaan hanya akan berkuat kuasa pada 2021. Bagaimanapun, pelaksanaannya akan bermula secara beransur-ansur dan pada pembukaan persekolahan 2019 ini. Dan sama ada kasut berwarna hitam atau putih, itu pilihan anda. Nur Hidayah Anwar, Berita RTM.